Jack kepala. Gua ada. Tapi oke. Tapi oke. Tapi banyak poin ni. Tak jauh dekat lah. Pergi dekat Zul. Gol Azul. Awak tengok, dia pun pergi senang lah. Apa lah. Eh, apa sebut juga lah. Abang, baleng. Tak jauh ni, tak jauh. Kan bila pun dia masih ingat. Gelanggang 4 perlawanan gelanggang 41 Tok Gandungi dan SJ Bina Acik diminta bersedia di gelanggang 4. Api dia jadi mak, Adam dia enam. Adam nak cuba turun. Satu, dia enam tu. Budak bijak kat ni. Dia yang budak-budak bijak kat ni. Hey, Zul tak tajam sikit lah. Zul tajam sah, mengkonfirm masuk lah. Aduh. Dah. Out! Go, Lavi! Out! Relax, Adam.
Oh ni ni kalau tajuk kan. Lima belas sama. Lawanan sebelumnya digunakan 1. Lawanan digunakan 42. Berta B dan SK Jelong Mahal diminta bersedia di gelanggang 1. Lawanan sebelumnya digunakan 42 di gelanggang 1. Berta B dan SK Jelong Mahal 17 sama. Dadam. Point ada point. Oh, ada gol. Satu kiram.